Okay, Assalamualaikum wabarakatuh dan selamat pagi. Okay, hari ini berjumpa kita di Alam Maya lah untuk minggu-minggu terakhir sebelum kita cuti. Jadi ambil atas semangat kelas baru, jadi kita buat ikut kelas lah. Kelas baru, tapi kelas mana-mana sama je. Jadi untuk hari ini, cikgu dengan cikgu Fazila kajar tajuk pertama. Chapter yang pertama adalah tajuk Form 5. Form 5. Kita dah ke arah Form 5 dah dan kita pun ke arah SPM dah. So sekarang ni cikgu ada kat sekolah, jadi agaklah lain cikgu ni stabil lah kat sekolah ni. 42 orang eh, 42 orang. Mana lagi yang lain ni? Okay, dah apa-apa nak tanya tak sebelum cikgu start ni? Line clear, dengar tak? Dengar. Dengar ke? Dengar, okay. Okay, chapter yang pertama adalah chapter variation, tajuk dia. Apabila lebih M dia ubahan. Kita ada tiga subtopik, jenis-jenis variation. Satu adalah direct variation, yang kedua inverse variation dan juga combined variation. Ubahan langsung, ubahan songsang dan gabungan ubahan. Okey, ni nota. Cikgu ni cikgu ambil kat online. So kita pergi ke direct variation, ubahan langsung. Direct variation ni, if a quantity y varies directly as quantity x, then the value of y increase when x increase in at the same rate. B, the value of y decrease when x decrease at the same rate. So kalau variation dia macam berubah. Kalau dikatakan y berubah secara langsung dengan x, maksudnya kalau y berubah bila x berubah. Y turun bila x juga turun. Ha, dua apa gini? Variable dua. Contohnya kat sini, Miss Law wants to buy carrot. Dia nak beli carrot lah. X per kilogram. Satu kilo tu X ni harga dia. Kita boleh katakan 9 lah. 9 sekilo. RM9 sekilo. State the price if she buys 500 gram of carrot. Kalau dia beli 500 gram, harga dia jadi macam mana? Susah juga tu. So the price decrease, turun jugalah separuh, half. Maksudnya dia berkadar langsung lah, sama je. Kalau 3 kilogram, maksudnya darab 3. Increase 3 times, darab 3. Kalau meningkat-meningkat ni maksudnya dia berkadar langsung lah, atau meningkat ataupun turun. Ataupun X, Y, contohnya X. Kalau X 2, Y 4. Kalau X 4, Y 6 contohnya. Sorry, 8 lah sebenarnya. Kalau 6, 12. Kalau X, contohnya X 5. Kita dah boleh agak dia. Dia kalau 5 berapa? 2, 4. 4, 8, 6, 12. Kalau 5, Y dia 10. Y dia 10. Okay, bagus. Maksudnya Y dia, X berubah, Y berubah. Maksudnya Y various. Kita akan pakai tanda ni. So Y ni berubah bila X berubah. Maksudnya dia variation tu dia sama je. Kalau tiba-tiba dia beza 2, 4,
Kalau X 2, boleh. 3, 6, 4, tiba-tiba 10, 4. Sepatutnya 4, 8. So dia bukan direct variation. Sebab kat sini dia, dia lain. Dia kena mesti sama. Okay. Could text me the value or resistance of a wire varies directly as its temperature. State the change of the value or resistance if the temperature increase by 10%. Resistance ni, nilai resistance ni dia varies directly temperature. Maksudnya kalau temperature meningkat, resistance pun meningkat juga. Kalau temperature turun, resistance pun akan turun juga. Temperature naik 10%. So maksudnya value resistance ni increase jugalah. Yang B, the value of resistance if the temperature decrease by half. Dia turun separuh. So resistance pun akan turun separuh lah. Decrease by 1 over 4. So dia pun sama juga lah, dia akan turun. Yes. Okay, yang B, B ni macam contoh tadi lah B. Okay, tak masalah. Maksudnya dia, dia ada kaitan akan meningkat, meningkat. Aku laju je ni, kejap je ni. Okay, resistance travel by a car. Tengok kat depan ni, kalau dia kata Y varies, so Y lah kat depan tu. Kalau kalau Y kat depan, macam mana Y kat depan? Maksudnya kalau X meningkat, Y pun meningkat juga. So, cara penulisan dia macam ni. Tapi ni pengetahuan je. Yang kita nak guna adalah apa ni? Y equal KX. Y equal KX. Baik, ni yang kita nak kira-mengira ni. Kalau pengetahuan saja Y varies X. Maksudnya kalau X meningkat, Y meningkat. Kalau menurun, X menurun, Y juga menurun. Tapi untuk kira-kira ni Y equal KX. K tu kita kena cari. K tu pemalar. Contohnya Y, contoh-contoh ni Y, X, Y. Kalau X 2, Y 4. Dia ada K dia tu. Kalau 3, 6. K dia adalah, kalau contoh yang ni, K adalah 2. Dia macam darat 2, cedak 2. Ha, K sama dengan 2. So persamaan kita sebenarnya Y sama dengan 2X. Nilai Y ni bergantung pada X lah. Kalau X 4, 4 darat 2. 8. Kalau X 10, darat 2 juga. So akan dapat 20 lah. Kita ada 2. Kita pemalas, kita kena cari. Okay lagi. Sakit ni boleh? Boleh. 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 Okay. Kalau persamaan kita sebenarnya, sama kita sebenarnya Y K per KX. Sebenarnya Y per X tu adalah K. Kita nak cari K tu Y bagi X. Y bagi X. So kalau kat sini dia kata apa ni? Okay. Y change with the time. Okay. Sama tak ni? K dia sama tak? Maksudnya sama ada Y lah, Y kat depan ni. So dia macam ni lah, Y sama dengan X ni. Tapi dia Y sama dengan, Y sama dengan KT lah, KT. Pakai T. So K dia adalah Y bagi T. Y bagi T, sama tak Y bagi T? 7. 7, 40 bagi nak 7 ni. Eh sama je. So K dia adalah 7. So maksudnya dia adalah variation, direct variation lah.
Oh, ni. You determine whether Y lebih sikit. Y juga Y very directly as T ataupun T kuasa 2. Okay, sama tak kalau ni dapat Y per T, kita akan dapat 7 lah. It's okay. Y per T dapat 7. So ni 7 eh. 7. 28 bahagi T, 28 bahagi T, 7 juga. Sama semua 7 ni, 7 juga. So yang ni virus lah. Sebenarnya so, Y T. Yang ni Y T kuasa 2 pula. Y T kuasa 2, 14 bahagi 2 kuasa 2, 4. Jawab apa, sama tak? Yang ni 28 over 4 square. Sama tak nilai dia? Yang tak sama, tak. Ha, tak lah, bukan lah. Yang pun dah ada tu, yang pun dah ada tu. Maksudnya, Y does not vary directly. Ha, dia tak sama, T dia tak sama. K dia tak sama. So kalau K dia tak sama, maksudnya dia bukan variation directly, direct variation lah. Okay, soalan seterusnya. Kita boleh looking graph eh. Macam ni macam gerah lurus lah. K dia sama. K dia sama, dia macam ni lah. Macam kita cari kecerunan lah K. Okay, seterusnya. Okay, example 5. It's given that Y varies X and Y equal 20 when X equal 5. So kalau kita nak kira-kira, kita kena cari K lah. Cari kena buat persamaan dulu macam ni. Y kat depan ni maksudnya Y macam ni lah. Y equal KX. So kita cari K. Maksudnya nilai 20 ni K. So kita dapat lah K sama dengan 20 bagi 5, 4. Ini 20 bagi 5, 4. Dapat. Itu adalah persamaan kita macam ni lah. Y equal 4X. Ini soalan untuk A. Express Y in the term of X. Yang B, calculate the value of Y when X 5. So persamaan kita dapat ni, maksudlah nilai X tu kalau ni dapatlah Y sama dengan 20. Okay, boleh? Kalau tak boleh, terus tanya. Kita cari K je. Kalau kira mengira ni, cari K. Ini persamaan juga, Y equal KX. K, oh tanya ni. K square root. Square root. Square root F. Square root apa tu lah. Y equal K square root ni. Lepas tu masuk je nilai, dapatlah nilai K. So persamaan kita adalah Y equal 6 over 5 square root X. So kira-mengira ni masuklah nilai dia. So dapatlah Y equal berapa. Ni pun sama juga. Okay, sama juga ni. Macam dah habis dah tajuk. Bukan tajuk ni. Power direct variation. Kira table below shows the value of two variable x and y. Determine whether y varies directly as x or x cubed. They write the relation in form of variation. Kita kena cari K. K. Cari K sama. Sama tak nilai K dia? So kalau yang pertama, cek sana sekali lagi. Adakah Y sama dengan KX? Atau Y sama dengan KX? Cari nilai K. K yang pertama, kalau yang pertama ni Y bagi X lah, sama tak Y bagi X? Y bagi X 25. Eh, 5. 25 juga ni. Sama, 25.
So betul. X varies directly as X ni betul. Yang kedua, X cube ni maksud 3X ni pula. 3 kali 10 ni. So 25 bagi 1. 25 bagi 1 cube ni sama lah 25. Tak sama macam tak sama je. 5 bagi 8. 7.5 bagi 9 macam tak sama je. So dia taklah bukan. It is given that P equal 32 when X P very direct as Q Q. Nampaklah cari K. Cari K juga. So sorry. So P sama dengan K A. So kita cari nilai K. P 32 Q 4. 4 Q berapa? 64. Ya, macam separuh. Kira separuh. P 1 per 2. So persamaan kita adalah P 1 per 2 Q kuasa 3. Dah settle. Okay, boleh setakat ni. Ada latihan, tak try latihan. Direct tu tu je dah habis dah direct. Okay. Yeah. Ada kertas. Cuba cari jawapan dia ni. It's very direct as square of y. Square of y. Kuasa 2y. Sorry. Cuba dia pakai x. So x kat depan. X sama dengan K Y kuasa 2. Cari ni lah K mudah ni. K 4 kuasa 2. D. D. Okay. Okay, soalan seterusnya. P versus 1 over T square. Okay. So kita carilah cari K juga. Ni macam Y juga lah ni Y. So P sama dengan K 1 per T kuasa 2. Maksudnya sama je kan K per T kuasa 2. Ha, cari P juga. Eh, cari P. Cari K. So dia dah bagi dah P 2. So, P 2 T 9. P 2 T 9. T 9. 9 kuasa 2. Ini macam darab pula. So K adalah 2 darat 9 kuasa 2. Atau 1 darat 2. Okey, jawapan dia A. Okey, soalan seterusnya. Ada berapa soalan ni? 4 5 6 7 8 9, 10. 10 soalan. Eh, 12 lagi. Eh, 14 lagi juga. Tak ada jawapan. Ingat nak suruh buat yang ni nanti hantar esok ke. Soalan objektif sini. Bila ada jawapan ni. Dia buat soalan last sekali lah. Susah, harap susah. Soalan 10. KP very inverse. Eh, ni dah inverse. Sorry, tak masuk lagi. Kita tak belajar lagi inverse.
Okay, yang lima. Even tap. Okay, sama juga. P. P juga kat depan. Square root of Q. Square root. Maksud P. Square root. Square root Q. Saya masuklah nilai K. Nilai K. Nilai K. Okay. Nice low. Okay, P. So, cari hitam nilai P. Sorry. Apabila Q sama dengan 9. Q tu sama P sama dengan berapa? So, kita cari K juga. K. Cari K tu. So, dia bagi P sama dengan 18. P 18. Apabila Q sama dengan 36. Ni 36. It's okay. So, dia dapat 6 lah. 6. K akan dapat 3. So, sama kita ada P 3 square root Q. So, kan dia bagi 1 dan 9. So, kita gantilah 1 dan 9 sini. 1 dan 9 dapat apa? 13. 13 darat 3. 13 darat 3, 39. So, itu saja. Buat latihan ni kat kertas mana-mana. Eh, tapi jawapan dah ada. Sendiri punya lah, sendiri punya. Sendiri punya kalau nak pandai kena buat lah. Sampai nombor 7 je. Yang 8 ni dah masuk inverse. Inverse kita belajar esok lah. Boleh cikgu. Okay, itu saja ada apa nak tanya. Sampai nombor 7? Tak ada. Habis cikgu. Okey, tak ada apa-apa. Jaga dirilah, jaga diri. Jaga diri kat rumah. Kat sekolah ni pun dah ada. Jaga cikgu yang dah kena COVID. Baik, cikgu. Raya. Okay, terima kasih sehingga kita berjumpa lagi. Latihan ni cikgu kongsi dalam grup lah. Nanti buatlah. Nak pandai buat tapi jawapan dah ada dah boleh semak. Esok okay. Mungkin cikgu suruh hantar ambil gambar ke hantar. Okay, terima kasih. Cikgu. Cikgu. Terima kasih cikgu. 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 Terima kasih cikgu halakan ilmu. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu.